Baik, khas kasih Zaira di Angkasa Puri. Salam hormat dan salam sejahtera. Ketua Menteri Datuk Parti Abang Johari Tun Openg mengumumkan rombakan kecil Kabinet Negeri Sarawak berkuat kuasa hari ini. Dalam sidang media khas di Wisma Bapa Malaysia di Petra Jaya Kuching, Ketua Menteri berkata rombakan tersebut melibatkan pelantikan jawatan Menteri Penuh dan Menteri Muda selain perubahan nama kementerian. Datuk Petinggi Abang Johari berkata timbalan beliau Datuk Amar Douglas Uga Embas dilantik memegang jawatan Menteri Kewangan Kedua susulan peletakan jawatan Datuk Seri Wong Sungkoh pada 15 Ogos lepas. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Senadin Datuk Lee Kim Shin yang sebelum ini merupakan Menteri Muda Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan dilantik sebagai Menteri Penuh untuk menerajui Kementerian Pengangkutan. Dalam pada itu Adun Piasau Datuk Sebastian Ting pula dilantik ente memegang portfolio Menteri Muda Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan. Mengenai perubahan nama kementerian, Ketua Menteri berkata ia melibatkan Kementerian Pembangunan Infrastruktur dan Pelabuhan yang diterajui oleh Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jemut Masing serta Kementerian Industri dan Perdagangan Antarabangsa dan Pembangunan Keusahawanan dan Terminal Perindustrian yang diketuai oleh Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan. Selain itu, Kementerian Pelancongan, Kesenian, Kebudayaan, Belia dan Sukan yang sebelum ini diletakkan di bawah satu kementerian kini dipecahkan kepada dua iaitu Kementerian Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan dan Kementerian Belia dan Sukan. Walau bagaimanapun, kedua-dua kementerian terbabit masih diterajui oleh Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah. Menteri Muda Utiliti Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi turut dilantik memegang satu lagi jawatan Menteri Muda iaitu Menteri Muda Hal Ewa Islam dan Dewan Bandaraya Kuching Utara manakala Abdullah Saidu memegang jawatan sebagai Menteri Muda Hal Ewa Korporat dan Unit Komunikasi Awam Sarawak. Universiti Malaysia Sarawak Unimas bakal mempunyai hospital pengajar HP Unimas dan pusat kesihatan prima PKP Unimas bagi menyediakan pendidikan perubatan dan sains kesihatan yang cemerlang di samping melahirkan siswazah yang kompeten dan berkepakaran tinggi. Menurut Naib Chancellor Unimas Prof. Datuk Dr. Dr. Muhammad Kadim Soaidi, kos asal projek itu hanya melibatkan pembinaan HP Unimas dengan jumlah RM480 juta ringgit telah diluluskan di bawah Rolling Plan 4, Rancangan Malaysia ke-11. Datuk Dr. Mohd Khadim berkata setelah makmal pengurusan nilai bagi projek pembinaan HP Unimas pada April lepas, Kementerian Hal Ehwal Ekonomi MEA, Kementerian Pendidikan Malaysia KPM, Unimas dan Jabatan Kerja Raya bersetuju untuk menggabungkan skop pembinaan HP Unimas dan PKP Unimas dengan kos baru iaitu RM560 juta. ringgit. Kedua-dua pusat itu dibina di tapak seluas 23.07 hektar di dalam kawasan kampus tersebut. Projek dijangka bermula pada April tahun depan dan dijadualkan siap pada tahun 2024. Beliau berucap pada majlis menandatangani laporan makmal pengurusan nilai pembinaan dan penyiapan HP Unimas dan PKP Unimas di Kota Semerahan. UNIMAS diwakili Datuk Dr Muhammad Kadim KPM diwakili Timbalan Setiausaha Bahagian Pembangunan 2 Megat Azlani Megat Ramli dan MEA diwakili Pengarah Bahagian Pembangunan Modal Insan Dr Maziah Che Yusof Kos baharu projek pembinaan ini antaranya melibatkan penyediaan 300 katil, 12 dewan bedah dan peralatan perubatan berteknologi tinggi selain 15 bidang kebakaran antaranya surgical, obstetrik dan ginekologi, radiologi, ortopedik dan perubatan keluarga. Mengelak kebocoran simpanan gas cecair asli LPG bertukar letupan menjadi sasaran utama latihan pasukan tindak balas pertama senari sinergi, sinergi sendirian berhan menjadi sebelum menjadi bencana industri. Eksekutif Kesihatan Keselamatan Sekuriti dan Alam Sekitar Senari Sinergi Zamri Tuah Neli menyatakan kesiapsiagaan dan komunikasi merupakan antara elemen yang paling utama pada saat berdepan situasi sedemikian. Zamri Tuah menjelaskan sebagai operator terminal minyak bebas IOT di Senari Kucing adalah menjadi polisi dan komitmen pihaknya untuk memastikan risiko berada di tahap paling minimum. Sebab kalau ikut teorik untuk dia punya software analisis, yang ini kalau dia meletup dia akan impact 2.3km nanti. Jadi kita punya senario tak akan sampai letupan lah tetapi persediaan untuk pemindahan sekiranya berlaku letupan nanti. Ditemui RTM semasa latihan letupan LPG di IOT Senari di Kuching, Zamri mendedahkan meski latihan tersebut hanya melibatkan kebocoran, namun pihaknya bersama agensi penyelamat terlibat perlu bersedia untuk berhadapan dengan tahap yang lebih buruk di luar jangka. Latihan melibatkan seramai 450 anggota dari pelbagai jabatan dan agensi kerajaan termasuk Jabatan Bomba dan Penyelamat serta agensi penguatkuasaan maritim Malaysia sambil dipantau agensi pengurusan bencana negara NADMA. Senario latihan merangkumi kecederaan petugas terminal, kebakaran, letupan dan pemindahan penduduk di kampung sekitar. Kolaborasi bersama pihak industri dalam pelbagai bidang telah berjaya membantu membekalkan tenaga kerja yang kompeten dan berkemahiran terutama dalam bidang kritikal yang diperlukan oleh industri dan negara. Timbalan pengarah bahagian kolaborasi industri dan komunikasi komuniti, Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti Azurin Jaafar memberitahu ke arah mencapai negara maju menjelang 2030 seramai 3.3 juta tenaga kerja diperlukan dengan anggaran 50% daripadanya adalah pekerja berkemahiran tinggi seiring dengan revolusi industri 4.0. Azurin berkata justru terdapat keperluan kritikal bagi memastikan setiap pekerja dalam industri mendapat pendedahan yang secukupnya untuk meningkatkan dan mencapai kompeten yang diperlukan sekaligus menyumbang kepada produktiviti dan pembangunan industri. Katanya ini juga sejajar dengan aspirasi kerajaan untuk meningkatkan daya saing negara melalui peningkatan kualiti modal insan yang berkeupayaan untuk berinovasi dan meneroka bidang-bidang baharu bagi menjana kekayaan dan kemakmuran negara. Beliau menjelaskan dalam konteks ini pendidikan dan latihan vokasional TVET berperanan penting dan perlu diperkasa serta dijadikan agenda utama dalam melahirkan modal insan berkemahiran tinggi yang memenuhi kehendak semasa industri. Azurin berucap semasa penutupan program pemerkasaan kerjaya dan perkongsian pintar bersama Industri Kolej Komuniti Negeri Sarawak di Kuching. Beliau turut menyaksikan 12 dokumen kolaborasi ditandatangani bersama dengan 11 buah industri. Sementara itu, terdahulu dalam ucapan pengarah Kolej Komuniti Santubong, Titus Raymond Jaim Sidet mendedahkan pihaknya sedang giat memperkasa jalinan kolaborasi bersama pihak industri. Jelasnya, kesepakatan tersebut dapat dicapai menerusi perkongsian kemudahan dan peralatan, tempat latihan, aktiviti kemasyarakatan dan peluang kerjaya kedua-dua pihak. Beliau menambah sokongan padu ini akan memastikan pelajar dan graduan Kolej Komuniti memperoleh pengetahuan semasa untuk melengkapkan diri sebelum menempuhi alam pekerjaan. Seramai 136 pelajar dari enam Kolej Komuniti di Sarawak menghadiri program dua hari tersebut. Baik, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Zera di Angkasa Puri. Silakan Zera. Terima kasih, Buma.